Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Hai, saya Cikgu Syaril daripada SMK Puwira Jaya Romping Pahang. Hari ini saya nak unboxing satu bungkusan yang saya terima daripada Kevin Zahri yang diberikan kepada saya sebagai Team Leader Sekolah untuk program Bukan Soal Kurus Sekolah. Okey, bagi anda yang ingin mengetahui apakah maklumat berkaitan dengan program ini, Bukan Soal Kurus Sekolah yang pertama kali diadakan pada tahun ini, anda boleh dapatkan maklumat tersebut dan juga boleh lagi mendaftarkan diri anda sebagai Team Leader Sekolah untuk wakil kepada warga sekolah dan juga pelajar anda dekat link description di bawah. Okey, dapatkan maklumat tersebut di situ untuk mengetahui apakah program berkaitan dengan Bukan Soal Kurus Sekolah ini dan menyertai program tersebut. Okey, program ini baik kerana kita bukan sekadar membincangkan isu-isu berkaitan macam mana nak kurus. Okey, ia perkongsian yang menarik daripada pelbagai sudut. Okey, dari sudut pemakanan, dari sudut senaman, okey, cara kita nak kira kalori, apa semua daripada pakar-pakar yang didatangkan khas dalam tim Bukan Soal Kurus Sekolah. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita buka unboxing sampul ini yang baru saya terima daripada Kevin Zahri dari syarikat Band. Okay, kita unboxing. First time saya nak buat unboxing dalam channel saya. Jadi anda yang baru pertama kali singgah ke channel saya, jangan juga lupa tekan butang subscribe, like dan juga share untuk mengetahui perjalanan sekolah saya dalam program Bukan Soal Kurus Sekolah ini. Okay. Okay. Wrapping cukup baik. Lagi. Okey. Inilah dia barang yang ditunggu-tunggu sudah pun sampai. Okey. Baik, apa yang saya dapat kat sini ada buku kurus. Okey. Buku kurus yang ditulis oleh Kevin Zahri sendiri. Okey, buku ni kalau tengok kat sini harga dia RM99.90. Anda boleh pergi ke link description itu untuk dapatkan buku ini. Okey, dan juga Suka Hati Aku Planner. Suka Hati Aku Planner. Okey, jadi planner 2021 dalam isi dalam dia, planner dia di bahagian dalam. Okey, Suka Hati Aku. Apa yang dimaksudkan dengan Suka Hati Aku ni? Program Suka Hati Aku ni sebabkan sekarang ni pandemik COVID-19, kita suasana kita di sini dengan di sana tak sama. Jadi kita menyertai program ni ikut suka hati kita, tapi bukan suka hati promo kita hentam saja lagu untuk program ini, tapi ada silibus-silibus yang perlu diikuti tapi ikut kesesuaian masa kita. Jadi nak tahu lebih lanjut, terus klik pada link description tersebut. Okey, saya nak tengok buku buku kurus. Okey, sudah lebih 80,000 copies. Okey, sudah lebih daripada 80,000 naskah terjual. Okey, sudah lebih daripada 80,000 naskah terjual. Jadi anda boleh dapatkan buku ni. Panduan, kalau kita tengok pada muka surat hadapan ni, kurus, panduan kurang 10 kg berat badan dalam 6 minggu. Okey, ini daripada Kevin Zahri sendiri. Okey, buku ni ditulis oleh Kevin Zahri. So isi dalam dia menarik. Okey, saya pun tak sabar untuk hadam bacakan habis program isi intro maklumat di dalam buku ni. Okey, dalam buku ni ada 9 pegangan dalam buku ni. Ada 9 pegangan. Okey, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Jadi cerita lebih lanjut, anda pun sepatutnya dapatkan naskah ni. Naskah kurus ini kepada anda yang mempunyai niat untuk
untuk kuruskan badan. Okay, niat nak itu aku teruskan. So, satu lagi. Ada satu lagi yang diberikan oleh Kevin Zahri kepada Team Leader Sekolah. Okay, salam kurus and high. Okay. Yani, I wanted to personally thank and welcome you to our Bukan Soal Kurus family. Okay, setiap pembelian menyokong usaha kami untuk membatras obesiti dan tingkatkan gaya hidup aktif melibatkan ribuan sekolah seluruh Malaysia. Saya yakin anda mempunyai harapan dan niat yang sama untuk diri anda dan keluarga tersayang. But take your time, enjoy the journey and always ingat, ia bukan soal kurus. Yakinlah pada diri sendiri dan ingat perjuangan kurus anda. Suka hati kau. A part of my family as part of my family, if you ever have any question, please reach out to me and I am always here for you. Cikgu Fitness anda, Kevin Zahri. Okay, jadi anda sekiranya ingin dapatkan maklumat lebih lanjut tentang program yang saya sertai mewakili sekolah saya untuk pelajar-pelajar saya dan juga warga sekolah saya, anda boleh klik pada link di bawah description tersebut untuk dapatkan maklumat yang lebih detail. Okay, so sampai jumpa lagi untuk next perkongsian berkaitan dengan bukan soal kurus, perjalanan saya bersama dengan anak-anak murid saya dalam bukan soal kurus, suka hati aku. Kalau kau nak tengok, boleh tonton. Okay, jadi sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.